逃亡。
closing. Untuk data masuk melalui face entry.
di stesen kereta api dan pusat-pusat pertukaran pas. Gunakan aplikasi Trip Together dan kekalkan yang aktif di latar belakang. BA testing 1, 2, 3, 4. BA testing 1, 2, 3, 4. Doors unclosing. Thank you.
closing. Next station, Angmokyo. Thank you.
change at this station for the Circle Line. Ishan. Please mind the platform gap. Step and hold onto the handrail.